Selamat pagi semua, Dr. Inda dari Korea Hair Transplant Center at Klinik Dr. Inda. Hari ini Dr. nak cakap sikit tentang patient hari ini, all the way dari Cebu, Sarawak. So, patient yang Dr. umur 33 tahun, suffer daripada male pattern baldness, datang dari bahagian mata. So, hari ini Dr. baru buat hairline. So, tujuan Dr. hairline ialah sebab patient nak fokus untuk bahagian depan dari dia besar sikit. So, dia nak nampak aesthetically soft sikit bahagian lipat dia. So, Dr. buat hairline ini, sini sampai sini 9 cm. So, ini very conservative hairline. So, Dr. akan buat hari ini agak-agak dalam 2,500 gram. So, bahagian tujuan Dr. hari ini ialah untuk lihat di bahagian depan. Lepas tu sampai mid-scalp. So, rambut rough dia keluarkan dulu, okay. And then patient dalam rawatan untuk maintenance juga sudah makan ubat untuk 6 bulan. So okay, not bad. So bila doktor buat prosedur ni nanti doktor akan video sikit lah lepas doktor dah buat. Okay, alright. Terima kasih lah.